Wow nih. Aku awur. Wow nih. Oh my god nih. Di rumah ini ini. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god. Oh my god. Nah, ada boleh slow ni. Wow. Belum buat nak naik ke? Wow. Oh my god. Wow. Nah, ada kau ni. Wow.
Oh my god. Wow. Nih, wah, oh my god, wah, oh my god, tenang lah. Jalan. Nah. Wow. Oh my god. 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 Oh my god.
Dah. Lo jump ke hakin no dayo wan God.
Wow. Aku lalu
Wah. One. Nani. Oh my god. Kokolan. Wah. Cuma gua ada kokolan. Oh my god. Wow. Kokolan. Oh my god. Wah. Oh my god. Kokolan. Wow. Mana mur? Mana kena? Kena ya gua. Wow. Oh my god. Mur. Wow. Kokolan. Wow. Oh my god. Nah, oh, pergi bawah ni lah. Kakak ku ni. Kemana ni? Wow. Kakak ku ni. Wow. Ni. Kat ikut ni. Ni. Buh. Oh, ni rongok balik ni. Wow. Wow. Oh my god.
Ya grok kena lah. Wah. Wah, oi. Nih ah. Aku aul. Wah. Oh my god nih. Tomaun. Wow, nih. Oh my god nih. Wow. Nih, wow, oh my god, aku awal, wow, oh my god, wow, oh my god, wow, now. Wow, aku awal, ya awal, wow, aku tengah, ya awal, wow, oh my god, ya awal, wow, awal, wow. Pun, oh my god, wow, aku awal, wow, oh my god, ni jemu, wow, ni, wow, ni, wow, oh my god, wow, aku awal. Nih, cuma mana? Wow. Nih. Oh my god. Wow. Nih. Wow, nih. Nih, nih kill dia loh nih. Cuma mana? Wow, nih. Oh my god, nih. Wow. Nih. Nih. Wow. Aku awe. Wow, nih. Kemana? Wah, nih, oh my god, nih, wow, nih, oh my god, nih, oh my god, nih, wah, nih, aku awu, nih, madre, wah, nih, wah. Wow, oh my god.
god nih. Wow. Oh my god nih. Wow. Aku wow nih. Oh my god. Pun di kerana aku ni aku ni wah ni cuma aku ni wow ni oh my god ni wow ni aku ni Kau ni, kau aku ni, wah ni, ni, wah dah, oh my god ni, ni, wow ni, ni aku ni, oh my god ni, ni, wah ni, ni, kau aku ni. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Aku Oh,
my god. Wah. Wow. Gimana? Tenang, nih, kawan, wow, nih, mantap bolanya ya, wah, nih, mana yang pungkin tantra, wah, wah, nih, nih, wow, nih, oh my god, nih, wah, nih, kawan, nih, wow. Oh my god nih. Wah. Nih. Wah. Oh, nih. Oh. Berarti lu. Wah. Wah. Satu kill wah. Oh god. Wah. Nih. Oh my god nih. Wah. Ni ha. Mana ud. Oh my god. Wow. Mana. Opo. Ayo. Nih. Wah. Nih. Kau nih. Wow nih. Nih. Cuma buat nih. Kau nih. Nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Nih. Oh my god nih. Nih. Wow. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Wow. Nih, ini tiru ah. Nih, aku wana. Wow, nih. Oh my god, nih. Wow. Nih. Oh my god, nih. Wow. Nih, aku wau. Nih. Nih, wow. Wow nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Aku wau nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Nih. Wow nih. Wow nih. Nih. Oh my god nih. Wow nih. Aku wau nih. Oh my god nih. Wah. Lokal. Wah. Mau anu nampang tahu kata nah. Wow nih. Oh my god nih. Wah. Nih. Oh my god nih. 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 Wah.
Kenapa kau ni? Wow. Lepas kau ni. Nih. Oh my god. Wow. Nah. Oh my god. Wow. Oh my god. Wah. Alkohol. Kenapa? Nana. Wah, min pok kom ye aja wan. Cuma wan. Tenang min ake mukhunya tenang. Wah. Nah. Lah ko wa. Min ake mukhunya tenang. Ko wan. Wah. Wah. Oh my god. Ru da mak lain ping tro awan. Wow. Nih. Wah. Wow. Nih. Rokok. Nih. Kopi rokok. Nih. Kopi. Wow. Nih, kena cerana gua nih. Nih. Ini gua mau kerat nih gua. Kurang dak kurang tenor nih. Nih, nih. Wow. Nih. Wah, kena. Cuma kena kena. Wah, kena on. Ya bang, ayo. Nih. Wah, tak kecil lah. Wah, kuah lah. Panat. Dia lah. Oh my god. Nih terpuk aku nih. Wah, aku ini bijum tenang lah. Wow nih. Aku aku nih. Oh my god nih. Wow. Nih. Oh my god nih. Wow nih. Nih. Oh my god nih. Cuma aku nih. Nih.
Wah ni, kau mau ni, ini, mana, wah, oh my god ni, ni, wow ni, oh my god ni, ini, buat, wow, ni cuma aku ni, wow ni, ni, aku, ni, wow. Cuma ni, kuah. Oh my god ni. Wah, ah ni. Boleh. Boleh makan terak ni. Ni, ni. Wah, kuah. Mati ha.